berada pada kedudukan 10 terbersih di dunia. Buat masa ini kita berada kedudukan ke-51. Keputusan kerajaan untuk menguatkuasakan peraturan pengasingan sisa pepejal isi rumah adalah tindakan tepat dalam usaha mencapai impian ini kerana setiap tahun kerajaan memperuntukkan sebanyak RM1.4 bilion bagi kos perkhidmatan pengurusan sisa pepejal. Yang dilihat mampu dikurangkan jika setiap rakyat memainkan peranan masing-masing. Bukan itu saja, peraturan baru itu juga bakal menyaksikan rakyat memperkasakan semula program 3R dengan izin reduce, reuse dan recycle yang dilihat semakin kurang mendapat sambutan. Kita harus faham peraturan sebegini sudah lama dipraktikan di negara maju dan ianya sememangnya memberi impak dan kesan besar kepada alam sekitar. Sebagai penambahbaikan, saya ingin mencadangkan agar dibanyakkan lagi tong sampah khas untuk kita semula, terutamanya di kawasan perumahan di kawasan perumahan PPR yang masih belum ada kemudahan. Saya juga berharap kementerian terlibat dalam bekerjasama dengan sektor swasta dalam penyediaan tong-tong ini memandangkan setiap syarikat swasta mengamalkan dengan izin corporate social responsibility. Buat masa ini hanya 6 buah negeri dan 2 wilayah persekutuan saja yang terikat di bawah akta pengurusan sisa pepejal dan pembersihan awam iaitu akta 672 iaitu wilayah persekutuan, persekutuan Kuala Lumpur, Putrajaya Pahang, Johor, Melaka dan juga Negeri Sembilan Perlis dan Kedah Jika ianya mampu diperluaskan di seluruh negara Ianya akan menjadi lebih baik Dan mungkin melalui ini juga Pada hujung tahun Negeri yang mempunyai KPI tertinggi Boleh diberikan anugerah khas Sebagai suatu bentuk penghargaan Ini cadangan kepada Kementerian Datuk Yang Saya ingin menyatakan penghargaan saya juga Kepada Kementerian Kerja Raya Dan juga Lembaga Getah Malaysia yang baru-baru ini telah menyatakan komitmen mereka untuk mengkaji secara mendalam penggunaan getah dalam pembinaan jalan raya dalam negara kita. Harga getah yang pada masa ini masih di paras rendah sememangnya memberi kesan bukan sahaja kepada pengusaha tanaman getah malah juga sedikit sebanyak kepada ekonomi negara. Seperti yang telah saya nyatakan pada tahun lalu, negara sebenarnya sudah lama menggunakan getah dalam pembinaan jalan raya iaitu sejak sebelum merdeka lagi. Namun disebabkan Beberapa faktor contohnya kos pembinaan yang tinggi serta tidak ada penyelidikan lanjut berkenaan teknologi terkini ininya sepi untuk beberapa ketika. Saya yakin jika penyelidikan secara berterusan dibuat sehingga kita mampu menghasilkan satu teknologi baru. Tidak mustahil kita mampu menjadi peneraju dunia dalam pembinaan jalan raya menggunakan getah yang mana diperakui lebih tahan lama dan kurang penyelenggaraan. Kita adalah negara pengeluar getah yang mana kita mempunyai sumber yang tidak terhad. Jadi adalah satu kerugian jika kita tidak mengambil peluang ini. Saya turut ingin menyatakan penghargaan dan terima kasih saya kepada kerajaan melalui agensi-agensi berkaitan yang telah banyak memberikan insentif-insentif khas kepada pekebun-pekebun kecil. Melihatkan harga komoditi yang tidak menentu. Kebelakangan ini contohnya, kejatuhan harga getah termasuklah permintaan terhadap kelapa sawit yang berkurangan akibat protes daripada negara-negara Eropah Para pekebun kecil sememangnya memerlukan bantuan-bantuan seperti ini. Risda, Fekra, Felda contohnya serta agensi-agensi lain banyak memberikan bantuan yang telah disalurkan bukan saja berkenaan hal ehwal tanaman seperti bantuan baja dan anak pokok malah termasuklah menaja Constitution tuisyen serta kelas tambahan untuk anak-anak pekebun kecil yang mana setiap daerah dikabarkan diberikan 4 hingga 5 buah sekolah dapat dilibatkan dalam mengadakan kelas tambahan ini. Terima kasih saya ucapkan atas inisiatif-inisiatif dan insentif seperti seperti, seperti ini. Datuk yang ditua, kita selalunya merasa bangga apabila kita menonton video melihat rakyat Malaysia berjaya di luar negara. Sama ada di YouTube ataupun di Facebook. Namun beberapa hari ini, saya merasa sedih apabila menonton klip video yang memaparkan individu rakyat Malaysia yang merasa bangga dengan kejayaan mereka menyembelih tawanan yang ditangkap melalui penglibatan mereka di dalam IS ataupun Islamic State. Ancaman IS itu sememangnya benar-benar berlaku dan sememangnya gerakan ini telah berjaya menarik sebilangan rakyat kita untuk menyertai mereka. Ada di kalangan rakyat kita yang masih dalam usia yang sangat muda, sudah berjaya dihasut dan direkrut oleh golongan ini. Ada yang baru berusia 15 tahun oleh kerana itu saya sangat mengalu-alukan undang-undang pencegahan yang bakal dibentangkan di dalam dewan ini tidak lama lagi. Namun begitu saya juga faham proses membuat undang-undang bukanlah mudah dan ianya akan mengambil masa yang agak panjang. Oleh itu Datuk Ini Pertua, sementara kita menunggu undang-undang ini untuk diluluskan serta dikuat kuasa, langkah pencegahan lain tetap harus diambil. Maka saya ingin mencadangkan kalau kita sebut ganas-ganas tapi tak cadang tak guna juga. Jadi saya ingin mencadangkan agar suatu fatwa khusus seperti mengharamkan terus rakyat Malaysia menyertai IS dikeluarkan oleh Majlis Fatwa Kebangsaan seperti mana yang dikeluarkan oleh negara Islam lain seperti Arab Saudi sebagai suatu usaha membendung serta menghalang rakyat Malaysia dari menyertai IS. Saya sememangnya maklum tentang keputusan Majlis Fatwa pada Oktober tahun lalu yang mana muzakarah telah memutuskan Perjuangan IS adalah sia-sia Namun bagi saya ianya masih belum cukup Kerana masih ramai lagi rakyat negara ini yang tertarik Untuk menyertai militan yang kononnya Membawa mesej Islam sedangkan ianya salah di sisi agama Mencegah itu sememangnya lebih baik daripada merawat Jangan sudah lambat baru nak terengadah Jadi saya harap perkara ini akan dapat pertimbang pertimbangan yang sewajarnya Oleh pihak kerajaan Sebagai penutup Datuk yang dipertua, Tahu dia dah pandang je tu. <tuh> Tahun 2015 ini akan menjadi tanda aras kepada negara kita tentang bagaimana kita boleh menjadi sebuah negara yang lebih kuat selepas dilanda pelbagai jenis musibah. Setiap dari kita haruslah mengambil iktibar dari apa yang telah berlaku dan melaluinya. Juga kita bangkitkan semangat untuk bersama-sama membina negara ini untuk maju lebih jauh ke hadapan. Akhir kata, Datuk Yang Dipertua, saya wakil sekijang menyanjung tinggi titah Seri Paduka Baginda Pertuan Agung dan mohon menyokong. Terima kasih. Ya, terima kasih sekejang. Silakan Kuala Kedah.